leleh hai mata. Aku tengah mengandung anak nombor 2. Abang kahwin dengan tu. Isteri nama Popo ada. Isteri nama Kelapa Mayang ada. Kan? Itu kita kaji balik. Ya. Perbezaan Al-Quran dengan karangan-karangan manusia yang lain. Muhammad disangkakan ialah orang yang mengarang dan membuat Al-Quran itu, padahal dia tidak pernah sekolah, tidak tahu menulis dan membaca, adalah sangkaan yang tidak benar dan tidak berasas. Semenjak dunia berkembang hingga membawa ke masa ini, sejarah tidak pernah berdusta dan tidak pernah bercerita akan adanya seorang yang tidak pandai tulis baca, jadi buta huruf, tidak belajar di bangku sekolah, tidak pula pernah belajar sendiri, ini berstudi di rumahnya. Kemudian dia mengarang suatu buku berisi di dalamnya banyak pelajaran-pelajaran, peraturan-peraturan dan ilmu pengetahuan yang dapat digunakan sesuai dengan sekalian tempat dan sesuai untuk sekalian umat serta sesuai untuk sekalian masa. Hingga sekarang tidak pernah kita dapati orang yang seperti itu, baik orang yang hidup di negara barat maupun di negara timur. Mana-mana tak jumpa kan? Ada tu. Kalau dah Rasulullah SAW, kalau dah orang yang bijak pandai pun tak boleh mengarang kitab yang seperti Al-Quran, karangan seperti Al-Quran, yang tak jemu orang baca. Akak cuba akak beli novel, tajuk Suamiku Ustaz. Berapa kali akak khatam? Cerita dia orang paling kuat pun 3 kali tak. Lepas tu tinggal lah beli novel lain tak. Suamiku driver taxi lah, khatam 5 kali. 5 kali paling kuat. Paling kuat pun 5 kali ya. Tapi Al-Quran ada tak kita jumpa baca? Tak jumpa baca. Masuk Ramadan ni kita baca khatam. Masuk Ramadan ni kita kan baca khatam. Masuk Ramadan ni kita baca khatam. Betul tak? Yasin ni ada tak dia jumpa baca? Tak jumpa baca. Orang yang jumpa baca Yasin ni dengan Yasin tu baca malam Jumaat tu bid'ah, dia tu jumpa baca Quran. Tanya balik. Jumpa baca Yasin ni yang kata kan Yasin ni malam baca Yasin malam Jumaat ni bid'ah ni, dah jumpa baca Quran lah. Tanya balik orang. Kok jumpa? Banyak-banyaklah beristighfar dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ni satu kitab yang memang tak jemu kita baca. Sampai bila-bila kita akan sentiasa rasa teruja, dia panggil. Kalau bahasa Inggeris dia panggil excited. Kalau bahasa Melayu dia panggil teruja. Sentiasa teruja nak baca. Bila sampai Ramadan ni kita nak baca malam satu Ramadan tu kita dah khatam satu juzuk dah. Betul tak? Sekarang ni pula dibuat Quran awal pula. Kami pula buat Quran, buat dia panggil OWOJ, one week one juzuk kata. Seminggu satu juzuk Al-Quran. Kalau kena 30 minggu khatam Al-Quran. Kalau ambil satu minggu 2 juzuk, 15 kali 15 hari, 15 minggu kita akan khatam Al-Quran. Dalam masa tak sampai 4 bulan kita akan khatam Al-Quran. Kalau kita pulun lah, macam sahabat-sahabat Nabi yang dulu, satu hari boleh khatam 2 kali, 3 kali, 4 kali. Itulah beza Al-Quran dengan buku-buku yang dikarang oleh manusia. Itu cerita Suamiku Ustaz, belum cerita lagi kitab-kitab agama. Ni kitab kita baca. Kalau akak baca, akak dah khatam. Malih lah baca, dengan ustaz cerita lah. Dah khatam. Ya, tapi Al-Quran tidak begitu. Selama-lamanya kita tidak akan jemu membaca Al-Quran. Maka adalah menjadi satu perkara yang ajaib bahawasanya Nabi Muhammad SAW telah mengubah umat bangsanya, iaitu bangsa Arab, yang pada mulanya hidup tiada berperaturan, suka melakukan kekejaman, diubah menjadi umat yang berbudi pekerti yang halus dalam masa 23 tahun. 23 tahun cepat. Ada mukjizat macam-macam pakai pun makan masa 23 tahun. Cuba bayangkan kalau orang tak ada mukjizat nak mengubah manusia, lagi berapa lama dah? Lagi panjang, lagi lama dah kan?
Nabi pun ambil masa 23 tahun. Rupanya di antara ini tidak lain hanya dengan berpedomankan petunjuk Al-Quran. Kitab suci yang diturunkan oleh Allah, bukanlah karangan Muhammad. Seterusnya Allah Ta'ala menyatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin. Ya, maka takutlah kamu akan api neraka yang bahan bakarnya, ini bara yang terdiri dari bangsa manusia dan batu-batu patung dan berhala. Neraka itu disediakan untuk orang-orang kafir. Beberapa hadis yang menerangkan keadaan neraka itu, antara yang disebutkan bahawa panas api neraka itu melebihi panasnya api di dunia sebanyak 70 kali ganda. Dalam kitab Kisasul Anbiya, diceritakan waktu Nabi Adam ni turun ke dunia, nak cari Hawa ni Nabi Adam ni dikatakan dicampak di salon di Sri Lanka, dikatakan ada jejak kaki di sana. Dan Hawa dicampak jatuh di bumi Arab. Berjalanlah melaung-laung, Adam, Hawa. Siap jalan malam. Siap nampak terang matahari kan, malam gelap. Macam mana ni nak jalan gelap ni? Doalah, tunggulah, tapi tak jadilah kan. Gelap ni kalau dibuatnya bandar-bandar puas menerekam, payah kau. Macam mana buat nak menerangi malam? Maka Nabi Adam memohon kepada Allah, datangkan api dari neraka. Sebab Nabi Adam dah lihat neraka dah. Neraka tu dah wujud dah. Allah Ta'ala hantar setitik api neraka, setitik lah, jatuhkan daripada neraka tu, jatuh ke bumi. Kerana api neraka tu jatuh ke hutan, terbakar habis hutan. Bayangkan, katalah hutan belakang kita ni kan, ini api neraka tu jatuh, api terbakar dengan kamu kita pun habis. Maka takutlah Nabi Adam AS melihat keadaan tu. Maka Nabi Adam mohon kepada Allah, tunjukkan aku cara mencipta api. Allah Ta'ala bagi ilham. Ambil batu tu, gosok, ambil daun-daun koring, gosok, terpercik penuh pada daun koring tu, akhirnya keluarlah api. Itu asal cerita dia. Betul tak betul, Allah alam lah. Cerita asal usul api di dunia. Kalau menganggap api daripada neraka tu, kata orang kampung saya, roti lah, memang habis terbakar kau. Tu dia. Sebab itulah dikatakan api neraka itu 70 kali ganda lebih besar daripada api di dunia. Api di dunia ni pun kalau kena kita pun kan, kalau tak api dunia kan. Cuba bayangkan rumah terbakar, orang yang terperangkap dalam rumah terbakar, macam mana rupa tu? Kalau selamat melocur tak? Kalau mati untung ke tak? Tu api dunia tu, bayangkan api neraka. Bayangkan ahli neraka tu dibakar dengan api neraka tu, macam mana rupa yang kata 70 kali ganda. Malaya 9. Sebab itulah sebab itulah Allah yang Rahman Ali pernah menyatakan, setiap kali dia ke mana-mana, dia tak merokok. Setiap kali dia ke mana-mana, dia bawa sekotak mancis. Bila dia terasa dia nak buat dosa, dia ambilnya mancis batang, digurih, api itu dia pegang. Dia rasa, bayangkan, kalau api ni pun aku tak tahan, tak usah ceritalah api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya disebutkan juga, bila Allah SWT telah masukkan ahli neraka dalam syurga dan ahli neraka dalam neraka, maka kedengaranlah suara yang menyeru, "Hai penduduk syurga, mulai sekarang kamu tidak lagi akan mati. Wahai penduduk neraka, mulai sekarang kamu tidak lagi akan mati. Tiap-tiap seorang yang berada di syurga atau neraka akan hidup kekal selama-lamanya."
suara tu tak tahulah suara siapa ada dah suara. Manusia, jangan sentuh ini harta. Itu suara jin, kita mahalbab Jadi bayangkan Allah Ta'ala mengatakan kalau kamu tak berani melakukan perkara demikian, membuat satu surah seperti Al-Quran, takutlah kamu akan azab neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bahan bakarnya manusia dan juga patung-patung berhala. Patung-patung berhala itulah yang akan jadi bahan bakar, membakar pemuja-pemujanya. Yang mana neraka itu disediakan untuk orang-orang yang kafir. Kata Allah SWT dalam ayat 24. Jadi kita sampai ke situ. Muka surat 56. InsyaAllah pada kuliah kita yang akan datang, iaitu pada untuk kitab tafsir ni, iaitu pada 2 hari bulan 3 2017, kita akan sambung daripada muka surat 56 tu, ayat 25 tu. Wabashiril ladina amanu wa amilus solihat. Kita akan sambung di situ. Untuk kuliah kita bulan Februari, kita kembali kepada kitab hadis 40. Hadis 40. Hadis 40 peristiwa akhir zaman, iaitu pada hadis yang ke-9 muka surat 28. Kita akan mengaji kitab hadis 40 hadis peristiwa akhir zaman pada bulan hadapan 2 Februari 2017. Tarikh dia 2 Februari 2017. InsyaAllah dengan Allah SWT kita akan bertemu pada waktu itu. Jadi itulah dia sebanyak apa yang kita boleh kongsikan pada malam ni. Apa yang sebab kongsikan pada malam ni ada manfaat untuk kita bersama. Boleh kita kepada lagi kita, boleh kita rahmati berkati Allah SWT, dan kita bagi kita bersama suami isteri, dan kita akan bagi bersama akhirat. Dan kalau ada apa-apa yang dikongsikan dalam kuliah kita pada malam ni terkasar masa, kalau berbicara sesuatu sebelum maaf Allah SWT dan Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wallahu a'lam. Aku berharap apa yang saya lakukan, dan kita akhir kepada kita malam ni dengan tasbih kafarah salat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم رحمت من هذا الأمة ومن بديد والمصومة. اللهم إنا نجعلك في نحور أعينهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بادئ شملهم وفارق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وصلهم من الكبر في كلامي. جب حال الجبار يبلغني يا الله يا الله يا الله. اللهم انزل الكتاب ومجرى السحاب وعازم الأحزاب. يزف وصلنا عليه بفضل صلى الله عليه وسلم يا ارحم الراحمين. ربنا زدنا من ذنوبنا يا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا واليك المصير. ربنا تقبل منا دعانا واسمع وعلمنا. ربنا اغفر لنا عنك الذي مولانا انك انت الرحيم. دعوانا فيها اسماء قواتنا فيها السلام عليكم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا منكم تقبل كريم وبالله التوفيق. والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.